Pratonton dan Ramalan Perlawanan, Piala Malaysia 2024, Kuala Lumpur Rovers lawan Johor Darul Ta'zim. Jadual siaran langsung Kuala Lumpur Rovers vs Johor Darul Ta'zim akan diadakan hari ini, Khamis 21 November 2024, jam 6 petang waktu Malaysia, di Stadium Sultan Ibrahim, secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go. Seterusnya, untuk makluman keputusan 3 perlawanan terakhir Kuala Lumpur Rovers, mereka tewas 3 kali, menentang Sabah FC dan Terengganu FC. Maka untuk keputusan 3 perlawanan terakhir dari Johor Darul Ta'zim, mereka mendapat 3 kemenangan iaitu menentang Perak FC, Al San Hyundai dan Negeri Sembilan FC. Kemudian untuk 3 perlawanan head-to-head terakhir antara kedua-dua pasukan, di sini admin tidak dapat mencari data tersebut. Dan untuk ramalan markah akhir perlawanan ini dari admin, markah akhir ialah 1-3 untuk kemenangan Johor Darul Ta'zim. Jadi anda rasa siapa yang akan menang dalam perlawanan pertama Piala Malaysia 2024? Sila berikan komen dan ramalan anda. Terima kasih.